Hai semua, selamat datang ke channel saya. Baiklah, saya Nurlizan Adwin. Pada hari ini saya akan kongsikan dengan Anda semua satu tugasan pembentangan akan saya lakukan dengan Anda semua. Baiklah, pembentangan pada hari ini saya akan kongsikan tentang subjek atau khusus kami yang berada di PMBS, yaitu di UN 6022 Komunikasi dan Penyiaran dalam Islam. Baiklah, untuk pembentangan hari ini saya mempunyai dua part, yaitu part pertama 2.1.1 dan part yang kedua 2.1.2. Baiklah, mari kita mulakan dengan part yang pertama, part 2.1.1. Baiklah, untuk part 2.1.1 adalah pengertian penyiaran dan penyiaran Islam. Mari kita teruskan. Baiklah, pengertian penyiaran terdapat tiga pengertian. Yang pertama adalah Dewan Kamus 2007. Penyiaran didefinisikan aktiviti mengadun atau memancarkan rancangan radio atau televisyen kepada khayalak di sekitar yang dapat diliputi oleh alat penerima siaran dan dengan menggunakan sistem analog, satelit atau kabel. Itu yang pertama. Dan yang kedua adalah etimologi, yaitu penyiaran berarti proses dan cara dan perbuatan menyiarkan. Untuk yang ketiga, pengertian penyiaran ialah melalui terminologi adalah penyiaran bermaksud proses berkomunikasi yang disampaikan kepada audiens, yaitu suatu proses pengiriman maklumat daripada seseorang kepada masyarakat melalui proses pemancaran elektromagnetik atau gelombang yang lebih tinggi. Seterusnya pula kita beralih untuk pengertian penyiaran Islam. Dalam pengertian penyiaran bagi Islam ialah sesuatu aktiviti yang dipancarkan kepada khayalak berasaskan nilai-nilai keagamaan dan terjamin kebenarannya serta membawa keselamatan dalam kehidupan dunia dan dunia akhirat. Terusnya pula kita beralih pula pada konsep penyiaran Islam, yaitu sistem model penyiaran dunia. Yang pertama ialah permissive model, yaitu bercirikan free enterprise. Seterusnya paternalistic system, bercirikan public cooperation, dan seterusnya adalah authoritarian system, bercirikan penguasaan kerajaan kecil. Itulah adalah sistem model penyiaran dunia. Seterusnya kita beralih pula kepada konsep Islamic Triangular Relationship, yaitu terdapat tiga dalam sistem ini atau relation ini adalah yang pertama adalah Allah, yang kedua adalah manusia, dan yang ketiga adalah masyarakat. Baiklah, itu adalah untuk sesi bahagian pertama untuk 2.1.1. Seterusnya kita beralih pula untuk 2.1.2, yaitu akta penyiaran. Baiklah, akta-akta yang terdapat di akta penyiaran ini adalah akta pertama, akta penyiaran 1988. Terdapat 5 bahagian, yaitu bahagian pertama, tajuk ringkas dan mula berkuasa dan tafsiran. Bahagian kedua, lesen untuk mengeluarkan atau menyentuh keistimewaan eksekutif kerajaan. Lesen untuk menyiarkan, penalti, tempoh tanggung, kesalahan lesen, kuasa menteri untuk mengubah, membatalkan atau mengenakan syarat tambahan, dan pembatalan atau pengantungan lesen. Untuk bahagian yang ketiga pula adalah kuasa menteri untuk memberi arahan dan membenarkan pemeriksaan. Yang keempat adalah lesen bagi memasang atau mengendalikan atau berniaga alat terima siaran radio atau alat terima siaran televisyen. Dan yang terakhir sekali atau bahagian kelima adalah menerangkan kuasa menggeledah, perwakilan kuasa, kuasa menteri memberi kuasa atau memberi lesen dan menentukan kadar dan menetapkan terima dan syarat mesej iklan, kuasa khas dalam darurat, dan kuasa untuk membuat peraturan. Itu adalah untuk akta penyiaran 1988. Baiklah, seterusnya kita beralih pula untuk akta komunikasi dan multimedia 1988, akta 558, dan terdapat 11 bahagian untuk akta ini, yaitu akta pertama adalah permulaan, akta kedua adalah kuasa dan tata bicara menteri, yang ketiga adalah tribunal rayuan, yang keempat adalah lesen, yang kelima adalah kuasa dan tata cara Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, yang keenam adalah pengawasalian ekonomi, yang ketujuh adalah pengawasalian teknik, yang kedelapan adalah perlindungan pengguna, yang ke-9 adalah pengawasalian sosial, yang ke-10 adalah dan yang terakhir adalah peruntukan peralihan. Itu adalah untuk akta komunikasi dan multimedia 1998, akta 558. Seterusnya yaitu peraturan 1961 yang terkandung di dalam akta penyiaran ialah terdapat 4 bahagian. Di mana untuk bahagian pertama adalah untuk di dalam peraturan 1991 ini adalah terdapatnya lesen untuk penyiaran.
Untuk bagian yang kedua adalah pihak pengeluar lesen mempunyai hak ataupun kuasa untuk mewajibkan pemohon lesen ini untuk hadir pada hari mendaftar ataupun menyambung lesen. Yang ketiga ataupun bagian yang ketiga adalah mana-mana orang terdekat ataupun pekerja domestik bagi pemegang lesen mempunyai kebenaran untuk menggunakan lesen ini. Dan yang keempat adalah pemegang lesen seharusnya dan diwajibkan untuk mempamerkan lesen mereka di premis-premis seperti yang telah ditetapkan oleh pengeluar lesen. Baiklah, itu sahaja saya rasa untuk pembentangan saya untuk bahagian ini, yaitu 2.1.1 dan 2.1.2. Baiklah, untuk pembentangan seterusnya kita akan bersama dengan rakan-rakan saya yang lain. Dengan ini saya mengundur diri. Sekian, terima kasih.